Baik, kita boleh mulakan surah Ar-Ra'd mulai daripada ayat 6. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yasta'jilunaka, dan mereka minta segerakan kepada engkau. Dan mereka minta segerakan kepada engkau. Bisai'ah, dengan keburukan. Bracket azab. Qabla, sebelum. Al-hasanah, kebaikan. Waqad, dan sesungguhnya. Khalat, telah berlalu ia. Min, daripada. Qablihim, sebelum mereka. Al-mathulat. Al-mathulat. Beberapa contoh. Al-mathulat, betul. Al-mathulat, beberapa contoh. Dalam bracket seksaan. Wa inna, dan bahawasanya. Rabbaka, Tuhan engkau. Lazu, sungguh yang mempunyai. Maghfirah, keampunan. Linnas, bagi manusia. Ala zulmihim, atas kezaliman mereka. Wa inna, dan bahawasanya. Rabbaka, Tuhan engkau. La syadid, sungguh bersangatan. Al-iqab, seksaannya. Biasa mas mula ya, surah Ar-Ra'd mulai daripada ayat 6. Wa yasta'jilunaka bisai'ah, dan mereka minta segerakan kepada engkau dengan keburukan, yakni azab, qablal hasanat, sebelum kebaikan. Mereka, iaitu orang-orang musyrikin, mereka dikatakan sebagai mempersenda-senda atau memperolok-olokkan, dengan mengatakan, wahai Muhammad, turunkanlah azab sekarang. Tak payah nak tangguh-tangguh. Sekarang pun boleh. Macam itulah mereka punya permintaan. Minta supaya Allah turunkan azab. Itu keburukan, itu maknanya azab. Patutnya mereka minta kebaikan. Ya Allah, seandainya Muhammad itu benar, engkau pimpinlah kami. Patutnya macam tu. Tapi mereka minta supaya azab itu turun. Sebelum kebaikan. Patutnya mintalah kebaikan dulu. Ini tak minta supaya turunkan azab. Wa qad khalat min qablihimul mathulat, dan sesungguhnya telah berlalu ia daripada sebelum mereka beberapa contoh, yakni contoh seksaan. Padahal sudah banyak contoh seksaan yang Allah turunkan kepada umat-umat yang terdahulu. Wa inna rabbaka lazu maghfiratin linnas, dan bahawasanya Tuhan kau sungguh yang mempunyai maghfirah, iaitu keampunan bagi manusia, ala zulmihim, atas kezaliman mereka. Artinya keampunan Allah itu mendahului daripada azabnya.
Kalau nak ikutkan ya kezaliman manusia ini, kalau Allah tidak ada maghfirah Allah, Allah dah turunkan azab. Pendek kata, ramailah manusia ini yang akan mati. Ya, dengan apa? Dengan tidak ada maghfirah Tuhan atau keampunan Tuhan. Sebab manusia ini bersikap ya zalim, bersikap menganiaya diri sendiri. Kalau Allah nak turunkan azab, tak ada satu pun binatang yang melata di bumi lagi. Ya, Allah berkuasa berbuat demikian. Tetapi maghfirah Allah mengatasi daripada azabnya, daripada kemarahannya. Wa inna rabbaka lasyadidul iqab. Dan bahawasanya Tuhan kau sungguh bersangatan seksaannya. Kalau Allah nak turunkan azab ini, nak menimpakan azab kepada manusia, ya azab Allah tidak terhinggas. Ya pedihnya dan sakitnya. Itulah yang dimaksudkan. Baik, sambung lagi ya, ayat yang ke-7. Wa yaqul, dan ia berkata, alladzina, oleh orang-orang yang kafaru, telah kafir mereka. Laulah, kenapa tidak? Unzila, telah diturunkan ia. Alaihi, atasnya. Ayatun, satu tanda. Mir Rabbihi, daripada Tuhannya. Innama, sesungguhnya tidak lain. Anta, engkau. Munzir, yang memberi. Ancam. Walikulli, dan bagi tiap-tiap. Kaumin, kaum. Hadin, ada yang memimpin. Baik. Wa yaqulu allazina kafaru, dan ia berkata oleh orang-orang yang telah kafir mereka, laula unzila alaihi ayah mir rabbi. Kenapa tidak telah diturunkan ke atasnya, ke atasnya kata Muhammad, satu tanda daripada Tuhannya. Kalau Muhammad itu Rasul, kenapa tak ada tanda? Ya, dia sebagai Rasul. Contoh seperti ya, tongkat jadi ular, ya, boleh mengeluarkan unta daripada celah batu. Patutnya adalah ya, Tuhan turunkan tanda ke atasnya, ke atas Muhammad. Ya. Kenapa mereka tahu hal ini? Ya, sudah tentulah ya, mereka dapat daripada ahli kitab. Dapat kabar-kabar berita daripada ahli kitab. Sebab itu mereka boleh mengatakan ya, tongkat boleh jadi ular, ya, boleh mengeluarkan unta daripada celah batu seperti Nabi Soleh. Ya. Jawapan wahyu, innama anta munzir, sesungguhnya tidak lain kau ya Muhammad adalah pemberi ancam. Mana pemberi ancaman kepada orang-orang yang kafir, yang tidak beriman ke atas engkau ya Muhammad. Walikulli qaumin hadin, dan bagi tiap-tiap kaum ada pemimpin. Pemimpin ini maknanya ialah Nabi. Mana tiap-tiap umat itu, tiap-tiap kaum, ya, dia ada nabinya. Dan Muhammad itu adalah Nabi yang terakhir. La nabiyya ba'di. Tidak ada Nabi sesudahku, kata Nabi. Sebab itu janganlah nak mengaku ya, dirinya seorang itu mengaku dirinya sebagai Nabi. Sebab Nabi SAW diturunkan sebagai penyudah Nabi-Nabi.
ya, khataman rasul, khataman nabiyin, iaitu penyudah kepada nabi-nabi, ya. Baik, teruskan ayat yang sekarang ni, yang ke-8 surah Ra'd. Allah ya'lamu, ia mengetahui, ma akan apa yang, tahmilu ia kandung, kullu unsa, kullu oleh tiap-tiap unsa perempuan, wama dan apa yang, taghidu ia kurangkan, al-arham oleh rahim-rahim, wama tazdadu dan apa yang ia bertambah, wa kullu syai'in dan tiap-tiap sesuatu, indahu di sisinya, miqdar, bimiqdarin ada ukuran. Baik, ya, semak semula. Allahu ya'lamu ma tahmilu kullu untha. Allah yang mengetahui akan apa yang ia kandung oleh tiap-tiap perempuan. Sama ada yang dikandung itu ia berjantina lelaki ataupun perempuan. Ya, Allah mengetahui. Wa ma taghidul arham wa ma tasdadu, dan apa ia kurangi ya oleh rahim-rahim, dan apa yang ia bertambah. Maknanya terkadang kelahiran itu ya 9 bulan 10 hari. Terkadang lebih awal lagi daripada itu. Wa kullu syai'in indahu miqdar, bimiqdar. Dan masing-masing yang tiap-tiap sesuatu di sisinya ada ukuran. Artinya itu adalah ya ukuran Allah Ta'ala. Terkadang ada yang cepat daripada tarikh yang ditentukan dah bersalin, ya, dah melahirkan, dan ada yang ya menepati tarikh itu. Jadi semuanya itu adalah ukuran, ya. Ada ukuran dia. Tidak ada seorang perempuan mengandung ya 3 bulan bersalin, ya, atau 4 bulan bersalin, ya. Itu tidak ada, ya. Jadi semuanya ada ukuran dia. Begitu juga dengan ya buah-buahan dan lain-lain. Ya, tak dapat kita ya nakkan ya kalau kita tanam masa tu juga ya dia berbuah. Masa tu juga kita boleh makan. Itu tak ada. Melainkan kita tanam ya mengikut ukurannya sampai masanya dia akan berbuah. Itu ukuran dia. Allah yang punya, yang telah meletakkan ukuran itu. Ya. Jadi ya kita ya terpaksa ya menerima takdir itu dengan sabar. Mana sabar menanam sampai dia besar, ya, dah besar berapa tahun pula besar, ya, baru dia berbuah. Ya, tengok yang menanam punya sabar. Kadang dia tanam, dia pun tak merasa pun ada. Ya, tanam je, tapi yang merasa anak-anak atau cucu-cucu yang merasa pun ada. Macam itulah. Ya, maknanya ya kita menanam masa tu nak kita nak rasa tak dapat. Ya, ibaratnya itu dikatakan tiap sesuatu itu ada ukuran. Allah dah atur semuanya. Ya, ada ukuran dia. Sama lagi ayat yang ke-9, alimul ghaibi, yang mengetahui yang gaib. Yang mengetahui yang gaib, wasyahadah, dan yang terang.
Al-Kabir, yang maha besar. Al-Muta'al, yang maha tinggi. Muta'al itu daripada perkataan ala. Ala itu mana atas, tinggi. Ya. Al-Muta'al, yang maha tinggi. Allah yang bersifat alimul ghaibi, yang mengetahui yang gaib. Man tidak ada satu yang tersembunyi. Baik wasyahadah, dan juga yang mengetahui yang terang. Sama ada perkara itu gaib, ya, ataupun perkara itu terang. Ya, tidak ada bezanya di sisi Allah Ta'ala. Al-Kabir, yang maha besar. Ya, Al-Muta'al, yang maha tinggi. Itulah sifat Allah Ta'ala. Ya. Maha besar kekuasaannya. Ya. Dan juga bersifat Al-Muta'al, ya, lagi maha tinggi, ya, kedudukannya. Baik, ya. Kita sambung lagi ayat selanjutnya, ayat 10. Sawaun, sama sahaja. Minkum, di antara kamu. Man, orang yang. Asarra, telah merahsiakan ia. Al-Qawla, akan perkataan. Waman, dan orang yang. Jaharo, telah menampakkan ia. Bihi, dengannya. Waman, dan orang yang. Wa, dia. Mustahfin, yang bersembunyi. Bilail, di waktu malam. Wasaribun, dan yang berjalan. Binahar, di waktu siang. Baik, simak semula. Sawaun minkum man asarul qawla wa man jaharabi. Sama sahaja di antara kamu orang yang telah merahsiakan ia akan perkataan. Ya, dia merahsiakan perkataan itu, ataupun wa man jaharabi, dan orang yang telah ia terangkan ya dengannya. Perkataan itu sama ada ya disembunyikan ataupun secara jihar. Jihar ni mana? Secara terang-terang. Kan selalu ada orang sebut dalam fiqh malam ya kena jiharkan perkataan. Maknanya malam solat malam ya jiharkan perkataan. Solat siang ya perlahankan sirkan perkataan. Ya. Maknanya dalam bacaan tu kena pelankan. Kecuali Jumaat dan Hari Raya. Ya. 11 siang. Baik, ya. Bagi Allah tidak ada bezanya. Baik engkau secara berbisik-bisik pun Allah tahu, ataupun secara berterang-terangan pun Allah tahu. Wa man wa mustahfin billail, dan orang yang bersembunyi ya di waktu malam. Ya, meskipun ia tidak kelihatan di sisi manusia, tapi kelihatan di sisi Allah. Ya, wasaribun bin nahar, dan yang berjalan ya di waktu siang. Mana ya zahirnya ya manusia berjalan pada waktu siang. Ya, pun ya tidak ada satu pun yang tersembunyi bagi Allah. Sama saja. Itu maksudnya. Sawaun, sama saja bagi Allah. Ya, kita ni terhalang
ya, oleh kegelapan malam kita tak nampak. Ya. Bila terang kita nampak. Jadi ya, bagi Allah ya tidak ada bezanya baik malam ataupun siang. Ya. Perhatikan juga kepada makhluk-makhluk Allah. Ada yang dia siang tak nampak. Ya, dia bukan tak nampak sangat, nampak juga tapi begitu kabur. Ya. Kalau siang dia boleh sesat. Ya, tapi kalau malam dia terang benderang. Ya, contohnya misalnya kata kelawar. Ya, kelawar ya siang dia tidak aktif. Ya, dan dia tak apa nampak. Dan ya, terkadang dia tak tahu ya jalan nak pulang kalau siang. Ya. Jadi ya, bila malam ya, cukup aktif, terang benderang. Malam itu seperti siang. Ya, coba bayangkan. Tak ada satu kelawar yang ya, accident. Walaupun dia keluar beramai-ramai waktu malam. Tak ada yang accident. Itulah dia punya ya, terangnya mata mereka. Ya. Jadi ya, ada binatang-binatang macam tu. Malamnya dia terang benderang. Tapi siang dia tak nampak. Ya, burung hantu sama juga. Ya. Kelawar, musang. Musang pun sama. Malam aktif, terang dia. Ya. Tapi siang dia sorry. Ya. Dia kurang sikit. Macam itulah. Jadi bagi Allah, ya, bagi Allah siang ke malam ke sawaun. Sama saja, tak ada beza. Ya. Baik, kita sambung lagi ayat yang seterusnya. Baik ya, kita sambung ayat yang ke-11 ya. Lahu baginya al-mu'aqibat beberapa yang bergilir-gilir. Beberapa yang bergilir-gilir. Dalam braket malaikat-malaikat yang menjaga. Min daripada baina yadaihi. Baina yadaihi itu sekali di hadapannya. Wa min khalfihi dan daripada belakangnya. Yahfazunahu mereka menjaga akannya. Min daripada amrillah urusan Allah. Innallaha sesungguhnya Allah la yughayyiru tidak ia mengubah. Tidak ia mengubah. Ma akan apa yang bi qaumin dengan satu kaum hatta sehingga yughayyiru mereka mengubah ma apa yang bi anfusihim pada diri-diri mereka. Wa iza dan apabila aradallah telah berkendak oleh Allah bi qaumin dengan satu kaum su'ah akan keburukan
Fala maka tidak ada. Maka tidak ada. Maradda yang menolak. Lahu baginya. Wa ma lahum dan tiada bagi mereka. Min dunihi daripada selainnya. Min walin daripada pelindung. Boleh juga diletak braket pemimpin. Simak semula ya. Lahu baginya. Ya, baginya ni balik kepada insan, manusia. Ya, baginya iaitu bagi manusia. Muakibat. Ada beberapa yang bergilir-gilir, iaitu malaikat-malaikat yang bergilir-gilir. Ya. Mim baini aidihim, mim baini yadai, daripada hadapannya, wa min khalfihi dan daripada belakangnya. Yahfazunahu min amrillah. Mereka memelihara akannya daripada urusan Allah. Ya, maknanya, ya, jangan kita sangka, ya, malaikat tidak ada. Ya, malaikat sentiasa ada. Bergilir-gilir. Baik di hadapan ataupun daripada belakang. Ya, mereka menjaga urusan Allah. Ya. Itu dikatakan, ya, malaikat yang mencatat contohnya. Ya, Raqib Atid, ya, yang mencatat. Artinya mereka sentiasa, ya, bergilir-gilir. Ya, ada yang sip siang, ada yang sip malam, macam itulah. Mereka sentiasa bergilir-gilir mencatat. Ya. Itu dikatakan, ya, mereka, ya, membuat apa yang diperintahkan. Yaf'alu namu ma tu'marun. Mereka memperbuat apa yang mereka diperintahkan. Mana dia tidak pernah menderhakai, ya, tugas itu. Kemudian diterangkan lagi ayat selanjutnya. Innallaha la yughayyiru ma biqaumin. Sesungguhnya Allah tidak yang mengubah akan apa yang dengan satu kaum, ya, hatta yughayyiru ma bi anfusihim, sehingga mereka mengubah akan apa yang pada diri-diri mereka. Ya, Allah, ya, telah memberikan nikmat, ya, kepada manusia. Ya, tapi kalau seandainya mereka tidak bersyukur, ya, dengan nikmat itu, ya, artinya, ya, itu bukan kesalahan Allah, tapi kesalahan mereka sendiri. Ya, contohnya, ya, mereka telah memperolehi nikmat Allah. Didatangkan Rasul itu nikmat. Didatangkan Quran itu nikmat. Tapi mereka tidak mahu mengubah dirinya untuk, ya, mempercayai Rasul itu, untuk mengikuti pimpinan Quran itu. Ya, itu tak boleh nak salahkan Allah. Allah tak akan mengubah nasib kaum itu. Sehingga diri mereka yang mengubah. Ya, untuk, ya, menerima, ya, nikmat yang Allah turunkan seperti, ya, Allah turunkan Nabi dan juga Al-Quran. Wa iza aradallahu bi qaumin su'an. Dan apabila telah berkehendak oleh Allah dengan satu kaum akan keburukan. Maknanya kalau Allah nak memberikan satu kaum satu keburukan, iaitu azab, fala maraddalahu, maka tidak ada yang menolak baginya. Kedatangan azab itu, ia tidak dapat nak ditangkis. Ya, kalau Allah mau menimpakan, ya, azab itu kepada satu kaum, tak ada siapa yang boleh tangkis ataupun halang, ya, ketibaannya. Wa malahum, dan tiada bagi mereka,
min dunihi, daripada selainnya, iaitu tidak ada daripada selain Allah Ta'ala, ya min walin, ya daripada yang melindungi atau yang memimpin. Tak ada satu yang boleh melindungi daripada ya azab itu. Selain Allah tidak boleh nak lindungi. Ya, selain Allah tidak boleh nak memimpin. Ya, tapi Allah yang memimpin, yang memberikan hidayah. Nah, itulah ayat 11. Ya. Baik, kita sambung ayat yang ke-12. Wallazi, dialah Tuhan yang yurikum, ia memperlihatkan akan kamu. Al-barqa, akan kilat. Khaufan, ini nanti siap. Barqa khaufan, kerana memberi takut. Khaufan, memberi takut. Wa tama'an, dan harap. Dan harapan pun boleh, cantik. Dan harapan. Wa yunshi'u, dan ia jadikan. As-sahab, akan awan. Thiqal, yang berat. Saya masuk mula. Wallazi yurikumul barqa, dialah Tuhan yang ia memperlihatkan akan kamu akan kilat. Ya. Kedatangan kilat ini, khaufan, ia memberi takut. Memberi takut. Ya. Artinya kedatangan kilat ini memang menakutkan. Ya. Sebab kilat ini membawa arus listrik yang begitu besar, begitu banyak. Ya, jadi ya, bayangkanlah kadang kita tengok pokok kelapa yang ya, dipanah di kilat. Ya, apa jadi? Ya, seolah-olah macam ya kena potong ya dengan pedang. Macam itulah. Ya, dahan-dahannya seolah kena potong dengan pedang. Hangus pokok itu. Kerbau-kerbau yang kena panahan kilat ya pun ya, tertongging di ya, sawah-sawah. Jadi ya, memang menakutkan. Berapa ramai orang yang ya, terkena panahan kilat ini. Ya, hangus ya akibatnya. Itu dikatakan ya kilat itu memberi takut. Tapi watamaan dan harapan. Harapan ni maknanya mudah-mudahan hujanlah hari ini. Ya, lama tak turun hujan. Jadi bila ya berbunyi ya guruh, bunyi kilat, bunyi guruh dengan kilat, ya memang diharapkan mudah-mudahan hujanlah hari ini. Ini harapan kerana lama tak turun hujan. Jadi artinya dengan adanya ya kilat ini, ia memberi takut dan juga memberi harapan. Wa yunshi'u sahaba thiqal, dan ia jadikan akan awan. Ya, as-thiqal, berat. Ya, bayangkanlah awan. Ya, yang asalnya hanya melayang sana, melayang sini. Ya, berterbangan macam asap di udara. Tapi dia berkumpul ya, dan menjadi berat, ya, gelap dan berat. Ya, mengandungi air pula. Kemudian Allah turunkan berupa hujan. Ya, bayangkanlah hujan yang turun daripada ya, jauh di atas, jatuh ke bawah. Ya, kalau ibarat hempapan air itu kepada kita, ya, rasanya benjol kepala kita. Tapi turunnya hujan itu
ya tidak ya memudaratkan ya kepala kita ataupun ya badan kita. Ya, padahal pada hakikatnya kalau kita curahkan air ya setinggi-tingginya, ya kita jatuh pun mengenai kita, kita pun ya boleh ya mati ya dengan hempapan air itu. Tapi Allah punya kuasa, ya tengok ya curahan hujan yang menyelesaikan. Ya, daripada apa? Kelompok awan yang berkumpul jadi berat dan hitam. Ya, kita lihat di udara. Oh, nak hujan hari ini. Syukur, Alhamdulillah. Mudah-mudahan hujan. Macam itulah. Harapan kepada ahli bumi yang lama tidak diturunkan hujan. Ya. Baik, kita sambung lagi ayat yang ke-13. Wa yusabbihu. Dan ia bertasbih. Ar-ra'du oleh guru. Bihamdihi. Dengan memujinya. Dengan pujiannya. Dengan pujiannya. Wal malaikatu. Dan malaikat-malaikat. Min khifatihi. Kerana takut kepadanya. Wa yursilu. Dan ia kirimkan. As-sawaik. Akan halilintar. Fayusibu. Lalu ia timpakan. Biha dengannya. Man akan orang yang yasha'u ia kendaki. Wahum walhal mereka yujadiluna. Mereka membantah. Mereka nanti yujadiluna. Mereka berbantahan. Billahi tentang Allah. Wahwa dan dia. Syadid. Yang bersangatan. Al-mihal. Seksaannya. Simak semula. Wa yusabbihu ar-ra'du bihamdi. Dan ia bertasbih oleh guru dengan pujiannya. Bertasbih ar-ra'du. Ar-ra'du kata mengikut tafsir ialah malaikat. Guru itu adalah malaikat yang diwakilkan di awan. Ya. Jadi bunyi guru itu adalah malaikat. Ya. Yang diwakilkan di awan. Jadi ya bukan syaitan. Ya, malaikat. Dengan ya pujiannya. Wal malaikatu dan malaikat-malaikat. Min khifati. Kerana takutkan ya kepadanya. Ya, kerana takutkan kepada Allah. Malaikat ya pun ya, golongan yang sangat takut kepada Allah. Jadi ayat ini ya daripada yusabbihu ra'du bihamdi wal malaikatu min khifati. Ya, ayat ini adalah ya ada tersebut ya dalam ya bab guru ya.
bab hujan, ya, periode hujan, iaitu ia suruh kita baca ketika bunyi guruh. Jadi bila bunyi guruh atau kilat, ya, bacalah yusabbihu ra'du bihamdi wal malaikatu min khifati. Ya, bukan kita baca auzubillahi minasyaitonirrajim sebab dia bukan syaitan, ya. Jadi ya, kita suruh baca ni. Ini bacaan ketika kita dengar guruh, ya. Kita dengar guruh, bacalah yusabbihu ra'du bihamdi wal malaikatu min khifati. Ini ikut sunnah, ya. Baca auzubillahi minasyaitonirrajim itu bukan sunnah sebab dia tak ada sunnahnya, ya. Sebab ia bukan syaitan, ya. Itu kita kena tahulah. Jadi tandakan, ya, bacaan ketika guruh daripada mula mana, ya, yusabbihu ra'du bihamdihi wal malaikatu min khifati. Kita tak baca waw tu terus baca yusabbihu, ya. Jadi kalau kita baca ayat Quran ni, bacalah wa yusabbihu ra'du bihamdihi wal malaikatu min khifati. Tapi kalau kita dengar suara guruh tu, cukup sekadar yusabbihu ra'du bihamdihi wal malaikatu min khifati. Sampai situ, ya. Jadi tandakan ini bacaan ketika kita mendengar guruh. Wa yursilur sawa'ika, dan ia kirimkan akan sawa'ik, iaitu halilintar. Ya, halilintar ni ialah, ya, apa tu yang kilat itu, ya. Itu kilat ni. Fa yusibu biha may yasha, lalu ia timpakan dengannya akan orang yang ia kendaki. Timpakan ni maknanya mengenai, mengenai orang yang ia kendaki, Allah kendaki. Wahum yujadiluna fillah, walhal mereka membantah, mereka berbantahan tentang Allah. Ya, wa huwa syadidul mihal, dan dia iaitu Allah bersangatan seksaan. Mengikut asbabun nuzul atau sebab turunnya yang ayat, ya, wa yursilu sawa'ika fayusibu biha may yasha'u sampai akhir, ya. Ayat ini benar-benar memang berlaku, ya. Orang itu dipanah oleh petir, ya, kerana mereka, ya, berbantah, ya, tentang Allah, ya. Dan diterangkan katanya turun kepada seorang lelaki, ya, dan dia mendatangi Nabi. Ya, lelaki ini bukan lelaki Muslim, ya. Dia mendatangi Nabi dan dia berkata kepada Nabi, ya, man Rasulullah. Dia tanyalah dulu, siapa Rasulullah? Ya. Siapa Rasulullah? Dia kata, soalan. Wa mallah, dan dia kata, ya, apa Allah tu? Ya. Kemudian dia kata lagi, ya, amin zahabin au min fiddah au nukhas. Ya, adakah dia dibuat daripada emas, Allah tu dibuat daripada emas ataupun perak ataupun, ya, gangsa? Maka, ya, lelaki ini tak semena-mena kerana membantah tentang, ya, Allah ini, lalu turunlah sa'iqah, halilintar atau kita katakan petir, lalu menimpalah kepalanya, yang mengenai kepalanya, ia mati, ya. Itulah orang-orang kafir yang berbantahan kepada Nabi, ya, tentang Allah. Ya, masa itu juga turun, ya, petir menyambah kepalanya, ya, terus mati, ya. Ada kisah juga di luar negara yang kita dengar, ya, padri, ya, dia mencabar Allah Ta'ala, di depan, ya, di depan gerejanya. Dia mencabar Allah Ta'ala, kemudian benar-benar datang sa'iqah, ya, petir menyambar dia dan meranapkan sekali dia punya gerejanya, ya. Pernah berlaku, ya. Bukan di negara kita tapi di luar negara.
Ya, dia mencabar tentang Allah juga. Seperti ceritanya, seperti kisah ini. Ya, dia mencabar Allah Ta'ala. Mencabar Rasul. Ya. Masa itu juga kena sambaran halalintar atau petir halilintar. Ya. Jadi ayat yang 13 ni, ya, saya ingatkan, ya, hendaklah dicatat dan diamalkan setiap kali kita mendengar guru. Bacanya tak panjang, hanya yusabbihu ra'du bihamdi wal malaikatu min khifati. Ya, mudah-mudahan ya kita terpelihara ya daripada sambaran petir ini. Ya, sebab ya kebanyakan yang ya mereka membantah Allah ini, ya, sambaran petir itu tiba-tiba sampai. Ya. Ini ya dia punya maknanya apa? Bahayanya ya sambaran petir ini, terutama kepada mereka yang mencabar ya kekuasaan Allah Ta'ala, ya mencabar dari hal Allah Ta'ala. Ya, Allah tunjukkan kuasanya. Ya, mereka disambar petir. Ini memang betul-betul berlaku. Ya, zaman Nabi. Ya, orang yang menentang atau mencabar ya tentang Allah ini. Ya, terus ya dapat kes masa itu juga. Tak payah nak tangguh di akhirat. Ya. Ini pernah berlaku. Jadi sampai situ ya, sampai ayat 13 dulu. InsyaAllah akan datang kita sama lagi ayat selanjutnya, ayat 14. Dan kita baca doa dulu. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhul karim wa nahnu ala zalika minasyahidin wa syakirin. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imama wa nura wa hudan wa rahmah. Allahumma zakkirna minhu ma nasina wa alimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-layli wa atrafan nahar waj'alna hujjatan ya rabbal alamin. Allahumma inna nas'aluka al-afiyata fid dunya wal akhirah. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wassallallahu ala Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Walhamdulillahi